Listen. Libro ko nampak sa ano to balik. Ito na, siya ba? Naman ito. Tapos tinggal si Basong ito. Ito na. Siya ba naman ito? Medyo puti ito na sana. Sistil. Ya, sistil. Nama sa ano, baru ko nampak ito. Baru-baru dia manglutaw. Game. Lari, lari, oi. Oke. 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 O
Sorry, minta maaf gelap tadi. Oke, jangan lupa subscribe, kalau dan share dan klik. Sampai aku anak lingkungan. Rekam untuk sih. Suruh tempat YouTube. Masuk ya, di sebelah pun ada pemain. Tong. Thank you.